Lidunda reko. Lidunda. Hamarasu kayum. Oh, it's a neat. Okay, bye-bye. Yeah, ini kucing. Gono. OL. Let's eat though. Ore mas. Ore mas. Ore kata ler buang kat dia tak kui. Tuh lah itu. Zarok. देखें जा मारे मुझे, हाँ, देखें देख करें, दूरी जा रहा, ऐसे आवाज़ आ गया, मैं बता दिया था समझ चुके, नाम, इस रिवर ये सही जो चाहिए, ओह, अलग है जालू मोरोट, अच्छा, वाला वो गुलने का रोल है वो, ना इधर वाली तो आ रही हो Si dia guli hamen orang ni tak? Ada ni juga lah. Nawazi gua rombara. Mana Azan ni? Kotama, kotama. Iya kotama. Apa lah nai? Apa lah? Aku lewat tu akan iya orang, puno untuk kasih kunci orang. Kita lah ramai ni, mana? Mana? Iyo. Harapan ni, dah kata lepas. Oh. Itu dah. Jalan itu ada apa tu? Tiung itu semua ini nak orang nak duci. Ia dia kat sana. Thank you.
কাউরে তোমারই যাও দাদা আরা ওরা এ না দুনে নি এই উরে নি তুই নি না ইয়ে বড় মারা বা গুলছ মাছ কত জন